Kau tahu tak ada budak miskin baru masuk sekolah kita? Nama dia Jijak. Kita ni kan sekolah budak kaya. Orang kata biasanya kalau dia jalan-jalan kat kita nak minta duit. Bodoh-bodoh tu dia. Ha, minta duit tu. Minta duit tu. Mana ada? Tak ada lah. Kau jangan cakap boleh tak? Bila kau cakap bau miskin pun keluar daripada mulut kau tu tak? Dan miskin. Sedar diri lah, tak payah sekolah kat sini bodoh. Kau cakap jangan jawab. Bodoh. Kau nak duit tak? Nak duit tak? Nak? Aku cakap jangan menjawab. Dah awak tanya saya jawablah. Kau nak duit tak? Nak? Aku cakap jangan menjawab. Dahlah tak apalah, biarlah aku jadi miskin pun.